Dulu boh. Oh, friend. Hai, say hi, eh, say hi. Apa beri? Ya, kita orang ada di kampung Cuka. Jalan Tok Baham. Nak pergi ke kubur sebab nak ambil durian. Berlalu-lalu. Kita sampai kubur. Assalamualaikum. Ini tu durian ni. Ini. Manggis. Manggis. Dah sampai. Ya. Kita nak cari durian dulu ya. Okey. Ini manggis. Manggis. My boss. Dua ambil dulu. Tu noh. Sayang ah. Tu ah. Ambil ah. Durian. Telco. Moyang enggak.